Halkar ne masoya shafturi. Assalamu
cinta. Ikan berdarah cinta. Ya aku mampu kau mami kalau tu. Jangan buat kelita pun kau semua. Nasib mama terjadi. Malisuna irshad berapa. Atki apa mata imba bencana. Ida dalam cinta daya cinta. Ida kecewa. Ina ki wahai ini. Wadai kena. Bayi pita lepas tuai dah terjana. Kalpun ada lapan sedang jumpa cuma Chile, Dwayne Arabia, Shumpi dan Kasa, Cetua Alana Al-Iyama, Satu Tertutup Maisan Talana Al-Iyama. Kayu Allah Iba Puan Daya Samuan Nangata Se'en Muhammad Rasulullah. Bersama Asikil Lita Kumpas Nang Milal Mahdi Ilal Adi, Syafi Nata Manin Nang Tokos, Kaca Usal Manin Farisi, Idang Tanah Sangkan Kruta Sezabi Tekah Maka,